Circuit Road Double Story Market, alamak, Blok 65, Blok 65, Circuit Road. Tu main masuk daripada kapak kat situ eh, that side. Nah, ni kapak masuk, Blok 65, blok dia just painted lah, color-color like that. Ikan kerapu. Ikan kerapu ke? Kata tadi ikan kerapu. Ah, yes, yes, yes. Ikan kerapu dengan tupaku, sambal belacan. Okey. Kuah lemak of the world. Okey. See? And he is eating. Betul lah, COVID betul lah kat belakang aku ni. Bismillah dulu. Memang power kedai ni tau. This shop ah is very very the power. Lekuk. Aduh. Sudah kering. You sneeze, you wear mask lah. The one behind me. Yang kat belakang aku ni. Orang tengah makan ni. These people lah, they don't know no initiative one. Pagi-pagi datang turun cekik. Yang penting kedai ni power. Most important this kedai shop is power kedema. Dia punya lontong mi siam, dia punya lontong mi rebus. Jalan terus huh? The lontong and the mi rebus huh? All the way huh? Kita ada tetamu undangan. Alamak. We have a guest today. Okay, nama dia okay. Tengok dia makan eh. Very the Malay-Malay, Melayu-Melayu. Alamak, kat mana ni? Aduh. I tak boleh zoom. Because my hand is occupied. So cannot zoom eh. Very nice food. Sedap? Sedap, mana tak sedap? Hari-hari kau datang sini makan eh? Ya. Tiap hari dah seminggu kau datang sini makan. Berapa cing ini? 7.5. 6.5 atau 7.5? 7.5. 7.5. Kupang, lemak cili padi, telur asin. Kau Kupang lah, that's why 7.50. My one the whole entire fish lah. Ikan seekor. Not skipping. Seekor, one whole fish, not pieces. Big. So, kat mana? Alamak. Kedai ni orang-orang Melayu, Monday to Friday very hot. Tak tahu hari apa tu. Hari Senin baru datang lah hari Senin. Buka. Kalau dia buka hari Senin, saya rasa dia off hari Minggu. Sunday close je. Nanti. This Malay shop Sunday close tak? No, open. Every day open. Every day. Sometimes because other day open day. Every day, all the way open. Every New Year. Oh, okay. What time to what time? Open morning? Morning, I think they offer something called. That means 7 o'clock start lah. Pick something from. Saya makan ini. Tired lah. Tired. Malay food very tired. Eh? Datang lah. Datang dengan jumpa Suhairi. Kedai suami isteri. Husband and wife. Seperti saya cakapkan eh, setiap kedai ada masakan yang mereka tersendiri. Everybody cook their own way of cooking, their style of cooking.
Yang penting sedap. The most important thing, Suhairi. Most important thing is very the sedap, okay? Suhairi. Sini nak tengok ni. Pucuk betik. This is yang papaya. This is a yang papaya banana leaf. Yang papaya leaf, okay? Pucuk betik, nampak? Pucuk betik, okay? Kedai ni je yang ada. Tak sumbat ambil kau. Starfish. Mana ni? Nampak?